saya ingin menjelaskan salah satu kebaikan apabila kita belajar ilmu tasawuf, ialah kita akan dapat menggunakan hati kita, bukan hanya menggunakan akal, tapi insya-Allah kita akan mampu menggunakan hati. Kita telah dikurniakan oleh Allah akal dan hati. Akal dan hati inilah di antara kurnia Allah yang sangat berharga pada diri kita. Kerana disitulah letaknya semua maklumat, semua perkara-perkara yang berkaitan dengan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah kalau manusia tidak boleh menggunakan hati dan akal, dikira oleh Allah manusia itu lebih buruk berbanding dengan binatang ternak. Sebagaimana Allah sebutkan dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu wa ulaika humul ghafilun. Sesungguhnya kami telah sediakan untuk neraka ramai di kalangan jin dan manusia. Mereka itu ada hati, lahum qulubun, mereka itu ada hati, la yafqahuna biha, mereka tak mampu, mereka tidak boleh menggunakan hati mereka untuk memahami kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, mereka ada mata tapi mereka tidak boleh menggunakan mata bagi melihat kebenaran Allah. Walahum adhanun la yasma'una biha, mereka ada telinga tapi mereka tidak mampu menggunakannya untuk mendengar kebenaran Allah. Ada mata tak boleh guna, ada telinga tak boleh guna ni. Ini mewakili akal. Bila seseorang itu tidak menggunakan akal, maka apa saja yang dilihat, apa saja yang didengar, macam tak nampak, macam tak dengar. Ulaika kal an'am, mereka itu seperti binatang ternak. Jadi apabila seorang manusia tidak boleh menggunakan akalnya, tak boleh menggunakan hatinya, maka manusia itu tarafnya, derajatnya turun lebih rendah berbanding dengan binatang ternak al-an'am, seperti kerbau, lembu, kambing, itik, ayam. Tapi kata guru saya, babi juga binatang ternak. Jadi tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala mengakhiri dengan firman-Nya, ulaika humul ghafilun, mereka itulah orang yang benar-benar berhati lalai, berakal lalai. Akalnya pun lalai, hatinya pun lalai. Dan itulah tuan-tuan, apabila kita belajar ilmu tasawuf, salah satu keistimewaan kita, insya-Allah dengan rahmat Allah, kita akan mampu menggunakan hati kita. Penggunaan hati sangat penting tuan-tuan, bukan saja dalam hubungan kita menimba ilmu, kita memahami ilmu,
tapi yang lebih penting lagi dalam usaha kita meningkatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita baca kalau kita telitikan di dalam Quran, nabi-nabi dan rasul-rasul pun menghadapi masalah untuk meningkatkan iman mereka, ilmu dan kepahaman mereka daripada akal kepada hati. Misalnya Allah Subhanahu wa taala ada menceritakan tentang kisah Nabi Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id qala Ibrahimu Rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi, hinggalah akhir ayat. Ingatlah kamu semua ketika Ibrahim alaihissalam berdoa kepada Tuhannya Allah, ya Allah, tunjukkanlah kepada aku bagaimana engkau menghidupkan orang yang dah mati. Lalu Allah berfirman kepada Nabi Ibrahim, afalam tu'min, ya Ibrahim, adakah engkau tidak beriman? Sesungguhnya aku berkuasa menghidupkan orang yang mati. Nabi Ibrahim menjawab, bala, bahkan ya Allah, aku beriman bahawa engkau berkuasa menghidupkan orang yang mati. Akan tetapi ya Allah, kalau engkau tunjukkan bagaimana engkau menghidupkan orang yang mati, maka hatiku akan jadi mutmainnah. Jadi di sini tuan-tuan, kita dapat lihat dengan jelas bahawa Nabi Ibrahim alaihissalam, dia sudah percaya bahawa Allah berkuasa menghidupkan yang mati, tapi itu pada akal. Dalam hati dia rasa belum lagi beriman, hatinya masih dilanda oleh berbagai perasaan yang bukan-bukan. Sebab itulah Nabi Ibrahim minta supaya Allah tunjukkan bagaimana Allah menghidupkan yang mati. Dengan kaedah ini Nabi Ibrahim harapkan dia akan dapat beriman dengan hatinya bahawa Allah berkuasa menghidupkan yang mati. Lalu akhirnya sebagaimana yang kita telah maklum, Nabi Ibrahim diperintah oleh Allah dengan perintahnya, fahud arba'atan minat tayri, engkau peliharalah 4 ekor burung. 4 ekor burung ini berlainan jenis. Setelah burung-burung ini bela oleh Nabi Ibrahim, sudah jinak, tiap-tiap burung itu diberi nama, sehingga jinaknya burung-burung itu bila disuruh terbang pergi-pergi, bila dipanggil dengan nama masing-masing datang. Akhirnya sebagaimana yang kita maklum, burung-burung ini diperintah oleh Allah bunuh, cencang halus-halus, tabur merata tempat. Nabi Ibrahim disuruh oleh Allah panggil burung-burung ini. Burung-burung itu hidup semula. Dengan itu tuan-tuan, maka Nabi Ibrahim dapatlah meningkatkan keimanannya bahawa Allah berkuasa menghidupkan yang mati daripada akal ke dalam hatinya. Hatinya jadi mutmainnah. Dan seterusnya tuan-tuan, Nabi Ibrahim terus dikurniakan oleh Allah untuk meningkatkan keimanannya dengan penggunaan hati. Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Demikianlah kami kurniakan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam
dengan menampakkan, memperlihatkan dalam pandangan hatinya atau dalam pandangan ruhnya rahsia-rahsia Allah di alam malakut mengenai kejadian-kejadian Allah yang di langit dan di bumi. Artinya tuan-tuan, Nabi Ibrahim dikurniakan oleh Allah untuk meningkatkan ilmu dan kepahamannya tentang Allah menerusi pandangan hatinya, kerana Allah perlihatkan rahsia-rahsia Allah di alam malakut yang ada kaitannya dengan semua kejadian yang di langit dan di bumi. Tujuannya disebutkan oleh Allah pada akhir ayat ini, waliyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim alaihissalam itu menjadi salah seorang muqinin, orang yang digelarkan oleh Allah muqinin, berbeza dengan mukminin. Orang muqinin jelas dapat kita pahami orang yang mengenal Allah dengan menggunakan akal, lalu ditingkatkan oleh Allah dengan menggunakan hati. Sebab itulah tuan-tuan, kalau kita belajar ilmu tasawuf, insya-Allah sedikit demi sedikit, masa demi masa, secara berangsur-angsur, kita akan dikurniakan oleh Allah kebolehan, kemampuan untuk menggunakan hati kita